Ima, suruh nak borong. Bukul mereka tu. Eh, kamu naik si, kamu naik si, kamu naik si. Hai deh, biar banyak deh, biar banyak, biar banyak. Hai kamu si, bela. Hai deh, biar banyak. Kamu dor bang deh. Bunu bana der Hanyar ye! Bir gel, bir gel, yiyem onları. Tabi tabi. Ece! Ece! Dur ya, dur ya, dur ya. Harika. Harika. Ver bana ne! I'm not going to do it.